Okay guys, tak sampai 10 second awning dah siap pasang. This is IRG new awning, freestanding awning. Dan di dalam episod kali ini saya akan buat unboxing, installation dan juga quick review. So jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Okay guys, welcome back to the channel. Anda dah tengok tadi macam mana senangnya nak deploy 270 awning, the new awning. Lepas ini kita akan buat unboxing dan juga kita akan buat installation dekat Pajero, menggantikan awning yang lama tu. Untuk yang anda baru yang di sini, nama saya Muzaini daripada Red Pajero Overland Channel. So, jom kita unbox dulu. So, dalam ni kita ada bracket, heavy duty bracket, ada dua heavy duty bracket ni. So, saya cari actually dia punya screw, bolt and nut semua punya ada di belakang ni. So, dalam bag ni ada biasalah spike untuk pasang awning, ada wrench dengan ratchet panah ni, tali strap belakang, tali strap untuk awning, untuk guideline dia, 4 bracket ni, kabel ini rasa untuk lampu ni. Dan bolt and nut yang diperlukan untuk pasang dia punya awning tu lah. Okey, dah siap buka. So lepas ni kita pasang 270 awning yang baru lah. Sebab awning ni agak berat, so saya kena minta bantuan anak saya, Syamil, untuk tolong saya. Untuk first step, kita pasang bracket dia dulu. Untuk ikat bracket ni saya menggunakan U-bolt yang boleh didapati di kedai hardware biasa. Dia tak datang dengan awning ni, tapi saya pakai dua U-bolt untuk sistem satu bracket supaya dia lebih secure. Ini menjamin dia punya keselamatan lah, safety, supaya bracket ni tak tertanggal bila kita driving on road ataupun off road. Dan saya ikat dia punya bracket ni di tulang structure roof rack supaya dia lebih secure.
Bracket ni kena secure betul-betul sebab owning ni agak berat, lebih kurang dalam 25 kilo. So kita kena pastikan yang bracket ni dipegang dengan kuat supaya bila kita bawa kereta tu tak adalah patah ataupun jatuh di tengah-tengah perjalanan ataupun itu. Ini membahayakan keselamatan kita dan juga keselamatan orang lain lah. Bracket tu dah siap pasang baru. So sekarang ni nak kena masukkan skru ni ke dalam slot ni dan barulah boleh pasang dekat Pajero. So ini kena buka ni dulu. Next step is anda kena slot in bolt yang pendek, 3 bolt untuk satu bracket, dan bolt ni akan pegang owning to the bracket lah. Disebabkan owning ni agak berat, tu saya guna 2 tangga untuk bantu saya pasang owning ni di bracket. Kejah dulu. Ini sudah. Ya, sama. Bisa sama lagi. Okay. Sekejap. Kamu tak masuk. Sekejap. Kejap. Baca tak? Kejap. Lepas. Main lepas.
Okey, dah siap pasang. So, kita pergi test pula. Okey, jom kita buat sedikit review mengenai freestanding 270 new awning ni daripada IRG. Ini adalah improved version daripada yang saya dapat sebelum ni. Kalau sebelum ni dia punya pole separate, so you kena pasang dulu and then buka awning dan you kena pasang dia punya pole, kalau tidak dia akan jatuh. Tapi this awning anda nampak tadi, just buka saja, that's it, dia boleh freestanding. Tapi dia ada juga pole yang kita boleh buka dan support the awning. Kalau in case of high wind, kita buka pole, kita support, dan juga kita pasang dia punya guideline supaya dia tak terbang. So kalau angin, keadaan angin yang tak kuat, dia boleh stand on its own. So tak perlulah nak pasang tiang. So every pole, every arm dia ada dia punya pole dia sendiri. So dan juga dia ada loop yang kita boleh hook guideline kita dengan easy on the arm itself dan juga on the in between the arms. So bila nak hujan apa, kita boleh tarik, kita boleh pasang guideline on the between the arms dia, then kita tarik, so air akan mengalir turun lah. So dan juga dia ada lampu LED yang built in dalam awning ni. So kita just cucuk dengan power bank, then we have lights lah. The rest of it, space area almost sama macam awning yang lama, cuma dia very fast, quick setup. Nak tutup pun senang, nak buka lah pun senang. Jadi ini adalah awning yang saya rasa yang terbaik dengan harga yang mampu milik. So kalau anda ingin dapatkan benda ni, bolehlah contact IRG Nicholas untuk dapatkan maklumat yang lebih lanjut. Okey guys, ini saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton dan sentiasa menyokong channel saya. Kepada yang baru di channel saya, appreciate if you could subscribe to my channel. Kepada yang sentiasa menonton video-video saya, terima kasih di atas sokongan anda. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.